Kereta 7-seater yang jimat minyak dan maintenance murah. Pernah dengar ke? So, hari ini di depan saya ada seunit Honda BR-V tahun 2021 1.5 full spec model. Kereta ni di JB Autoworld hanya nak jual RM65,800 sahaja dengan harga body. Dan jika nak buat full on, sebulan hanya perlu RM900 sahaja, ikat 9 tahun. Tak perlu risau beli kereta dengan kami sebab kereta di sini semua tak pernah major accident ataupun pernah kena banjir. Dan di sini kami pun ada provide anda 5 tahun warranty dan juga 3 days money back guarantee. Untuk full spec ini, kereta ni dilengkapi dengan multi-function steering, pedal shifter, touchscreen display, reverse camera, full original leather seat dan juga aircon blower di passenger seat. So kepada korang sesiapa minat kereta ni punya, boleh PM number saya, dan kepada korang sesiapa nak cari kereta yang berkualiti punya, datanglah JB Autoworld. Saya di sini tunggu anda.